أعوذ بالله ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع منتهم قل إنه موسوعة النابلسي للعلوم الإسلامية Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala shayad la ilaha illallah shallallahu Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan -tuan yang dirahmati Allah sekalian kita bertemu dalam My Quran Time Quran Solat Infa kepada halaman yang ke-19 pada hari ini dan kita sama-sama ingin membaca 3 ayat daripada ayat 120 hingga 122 pada hari ini bersama Al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali. Apa khabar Ustaz. Baik, alhamdulillah Safa terus bersemangat bersama sama dengan sahabat insya-Allah. Ya, alhamdulillah hari ini kita bersama dengan pasukan uh, bikers. Masya ya, Allah. bikers yang mencari redha Tuhan ya. Kumpulan di mana mana Ustaz? Ya, kita daripada Seri Sementa Bikers Community. Masya-Allah ya. Jadi ha. ahlan wasahlan kepada semua yang hadir pada hari ini ya. Bersama juga dengan kumpulan eh uh, istiqamah kita uh, ahlan wa sahlan di mana mula istiqamah angkat tangan okey okey alhamdulillah dan juga kepada anak-anak adik-adik yang bersama pada hari ini terus dengan tuan-tuan yang berada di depan kaca TV di Facebook di YouTube kita doakan yang terbaik dan kita berkongsi ya uh, program My Quran Time yang sudah pun bersiaran pada eh uh, episod ya lebih daripada 60 episod dosanya hmm. dan kalau katakan ada yang tertinggal boleh layari di YouTube ataupun di Facebook ataupun uh, mengikuti siaran ulangan pada siaran televisyen masing-masing ya tuan-tuan boleh cari di pelbagai siaran untuk kita ikuti mana-mana episod yang tertinggal sebelum sebelum ini mari sama-sama kita mulakan sesi kita dengan doa subhanakallahilma ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi Zidni Ilma. Kita saksikan apakah ringkasan bagi tiga ayat pada halaman yang ke-19. Iaitu pada ayat yang ke-120, kita akan melihat kepada orang Yahudi dan Nasrani tidak reda kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada ayat 121, orang beriman adalah orang yang membaca kitab dengan baik dan diikuti pada ayat 122, peringatan Allah kepada Bani Israel, ayat yang lebih kurang sama dengan satu ayat saya minta tuan-tuan cari ayat mana yang sebiji sama seperti ayat 122 yang pernah kita belajar sebelum ini tuliskan di Facebook ataupun di YouTube ataupun nanti kita tanya kepada rakan-rakan kita di studio Ustaz kalau tahulah ya ayat yang sama ya sama seperti ayat 120 Dua ini 122. Jadi mari sama-sama kita baca ayat 120 hingga 122 pada hari ini dipimpin al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali silakan. Baik alhamdulillah terima kasih Fadil Ustaz Tuan Fazul penonton-penonton sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi Islam alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat sama-sama bersama dengan al-Quran. Hari ini muka surat yang ke-19 pada ayat 120 hingga 122 akan sama-sama kita belajar, membaca dan juga tadabbur ayat-ayat Allah Taala dan sangat pentinglah ha, dalam soal Bakarah. Kalau kita dapat khatam soal Bakarah ni, mungkin banyak sangat pengajaran-pengajaran ha, penting untuk sama-sama kita ambil uh, pengajaran untuk menjadikan peduan, panduan dalam kehidupan kita, uh, dalam kita mencari Tuhan. Baik, alhamdulillah kita nak baca terlebih dahulu. Sama-sama kita hayati dan dengar. Mudah-mudahan menjadi ibadah kepada kita semua dan Allah Ta'ala turunkan rahmat kepada kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن. اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين صدق الله Surah itulah bacaan daripada ayat yang ke-120 hingga 122 untuk sama-sama kita melihat kepada apakah ya kalau kita melihat dalam episod sebelum ini kita uh, melihat bahawa Nabi diseru untuk membawa Bashirah wa Nadhira pada ayat yang ke-119 untuk menyeru, terus menyeru kepada semua sahaja, semua ya sama ada orang Yahudi, orang Nasrani kepada orang-orang musyrik misalnya, terus menyeru tetapi dalam masa yang sama perlu memahami tentang realiti siapakah yang diseru itu kerana ada dua kumpulan yang Allah nyatakan pada ayat 120 itu walan tarda ankal yahud wal nasara hatta tattabi' millatahum iaitu tidak mungkin dan tidak mungkin mereka ya, dan orang-orang Yahudi dan Surani tidak akan rela kepadamu kepadamu itu pada siapa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul satu yang keduanya membawa risalah al-Quran Nah, dua perkara ini mereka tidak akan reda. Soalnya orang Yahudi, orang Nasrani, orang Kristian sampailah kepada zaman ini. Kalau mereka masih lagi dengan jiwa yang dengki, jiwa yang nakkan, kalau boleh mereka sahaja bani Israel yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka tidak mahu mengikut cakap Allah, maka mereka tidak akan reda kepada Nabi Muhammad tidak redha kepada al-Quran dan tidak redha kepada siapa yang mengikut kepada Nabi Muhammad dan juga al-Quran itu sampai kamu mengikut kepada jalan hidup mereka ya milah itu jalan hidup ya eh, salah satunya kalau zaman Nabi itu uh, mereka mula-mula kan orang Islam bila di Madinah tu menghadap ke Baitul Makdis jadi mereka kata ikutlah kami masa uh, dia ingat bahawa oh tengok Nabi Muhammad dah ikut pada kita tapi bila pertukaran kiblat mereka kecewa. Pasal itu menandakan bahawa jalan hidup mereka dengan jalan hidup Nabi Muhammad dan orang-orang yang beriman ini ber, berbeza. Satu. Tapi lebih daripada itu ialah isi kandungan kehidupannya daripada daripada Quran berbanding dengan jalan hidup mereka yang mempilih-pilih. Kita dah belajar sebelum ini. Pilih-pilih mana nak diamalkan, Uh, kemudian apa mengutamakan Bani Israel berbanding dengan kaum-kaum lain Bani Israel masuk syurga orang lain semuanya tak masuk syurga kehidupan yang tidak berasaskan kepada kebenaran tidak berasaskan kepada kepada al-Quran. Jadi Allah menyatakan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kul sesungguhnya inna inna hudallahi huwal huda." Hidayah sesungguhnya hidayah Allah adalah hidayah yang betul-betul benar. Ya. Uh, kerana mereka kata ikutlah kepada Taurat, ikutlah pada Injil, kita ini beriman kepada Taurat dan Injil, tapi sebenarnya mereka tidak beriman kepada Taurat dan Injil yang original, yang asli mereka main pilih-pilih, mereka kalau di kalangan ustaz-ustaz mereka itu ialah dia dia tukar-tukar untuk untuk jual dengan perkara dunia yang kita belajar sebelum sebelum ini. Jadi kata Allah kepada Nabi, ya ini peringatan daripada Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala inittaba'ta ahwa'ahum Ya, sebenarnya Nabi tak akan ikut kepada cakap mereka Ustaz Tapi ini adalah warning amaran kepada Nabi. Kalau Nabi kena warning, maksudnya kita pun kena berjaga-jagalah dengan amaran ini. Apa amaran Allah? Jika kamu mengikut kepada hawa nafsu mereka selepas kamu didatangi dengan ilm, dengan ilmu datang daripada Al-Quran, malaka minallahi min waliyyun wala nasir. Allah tidak akan jadi wali, Allah tidak akan menjadi sumber nasir. Apa maksud wali? Teman. Ya, teman yang akan jaga Nabi 24 jam yang menjaga kita 24 jam dalam hidup kita walaupun ada ujian pada Nabi, ujian pada kita, kita tahu bahawa Allah tidak akan tinggalkan kepada orang-orang yang ber, beriman. Itu yang pertama. Yang keduanya Allah Nasir. Maksudnya Nasir ini bila ada sesuatu kezaliman berlaku, pertolongan Allah sampai, kita tahu bahawa pada zaman Nabi bila dizalimi Ustaz kan. Kalau di Madinah itu, uh, kumpulan Quraizah ke, Qainuqa' ke daripada orang Yahudi nak menghempapkan batu, maka Allah beri bantuan. Allah beri wahyu bahawa ada ada uh, sesuatu yang bahaya akan berlaku itu Allah bagi nasir ya nasir itu pertolongan pada kezaliman yang bakal bakal berlaku tetapi kalau katakan nabi nak ikut pada follower kan pasal uh, yahudi ada nasrani kita nak banyakkan follower kita ikutlah cakap mereka Allah kata kalau kamu ikut cakap mereka maka Allah tidak akan jadi backup kepada Nabi. Sebagai peringatan kepada kita bersama bahawa kita perlu ikut Al-Quran betul-betul dan apakah peringatan Allah kalau kita ini benar-benar ikut Al-Quran? Ayat 121 kita akan baca sebentar lagi namun kita berehat sebentar kembali semula dalam My Quran Time, Quran, Salat, Infaq InsyaAllah. وَجَعَلْهُ لَنَا Hayati isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time Setiap hari jam 12.30 hari di TV9 dan saluran Astro 149 Quran Salat Infa. واجعله لنا حجتين. يا, يا رب العالمين. العالمين ولا dalam ayat Quran Time Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada ayat 120 hingga ayat 122 dan sebentar tadi sudah pun kita memahami serba sedikit daripada ayat 120 ya bagaimana realiti walantarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi' millatahum ya iaitu orang-orang yahudi orang nasrani dia tak suka tak akan redha ya redha itu maksudnya dia puas hati tak akan puas hati kepada angka kepada kamu wahai Muhammad dan juga siapa sahaja yang ingin mengikut pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kalangan sahabat dan juga kita pada waktu ini sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini realiti yang Allah beritahu kerana mereka nakkan kalau boleh kita ikut jalan hidup mereka. Apa salah satu jalan hidup mereka? Mereka tak baca kitab. Ha, ya? Kalau boleh jangan baca Quran. Pasal kalau baca Quran tak jadi macam mereka. Mereka tak baca Taurat. Ataupun kalau baca Taurat itu baca sikit-sikit pilih mana yang ada. Ataupun ustaz-ustaznya tu kalau boleh dia scam. Ha, tipu kepada follower dia, pengikut dia. Pasal pengikutnya pun tak tahu apa isi Taurat ya jadi kita tidak mahu ikut jalan hidup ini kepada ustaz-ustaz yang ada di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kalangan ulama diingatkan kita tak boleh ya kita tak boleh di, di mengikut jalan hidup ini dan kita sebagai uh, rakyat biasa kan sebagai follower umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus perlu membaca kepada kepada kitab ini banyak ya apa yang kita belajar daripada ayat 40 surah al-baqarah ini sampailah kepada beberapa ayat ini sebenarnya adalah menceritakan Bani Israel jalan hidup mereka dan Allah tegur kepada kepada kita jangan sampai kita mengikut kepada hawa nafsu yang mereka laksanakan Ustaz ya. Jadi bila bercakap tadi tentang kalau ikut tidak ada wali, tidak ada nasir, tidak ada perlindungan daripada Allah, tidak ada bantuan ketika kita ditekan ataupun berlaku kezaliman. Itu adalah perkataan Allah, malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Jadi apakah peranan kita? Kita perlu buat apa untuk menjemput wali? Ya, terus Allah menjadi pelindung kepada kita. Allah tolong kita. Ya, ketika kita dizalimi ataupun ada masalah dalam kehidupan, macam mana kita nak menjemput pertolongan Allah? Ayat 121. Sebagai bacaan kita bersama, saya jemput pada tuan-tuan, mendengar dan kita ikuti apa yang dibacakan oleh Ustaz Tendiri. Sila Alhamdulillah kita sambung bacaan kita sebelum kita nak mendengar kupasan tadabbur menarik ayat ini satu. ada perkataan yatlu nahu haqqa tilawati untuk sama-sama kita dengar termasuk saya sendiri apakah yang dimaksudkan dengan membaca dengan sebaik-baik eh, bacaan uh, namun terlebih dahulu kita cuba membaca dengan sebaik-baik bacaan mengikut kadar kemampuan kita dengan suara yang paling baik kerana kita gunakan suara kita untuk membaca ayat-ayat Allah ini bukan ayat-ayat manusia bukan ayat-ayat selain tapi ialah ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang suci yang selalu kita sebut itu maka marilah sama-sama kita menghayati bacaan tersebut a'udzubillahi minasy syaithanir al alladheena ataynaahumul kitaaba yusalluunahu يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم hasyrun surakallahu taala surakallahu azim orang-orang yang telah kami berikan kitab mereka membacanya sebagaimana yang sepatutnya mereka itulah yang beriman kepadanya dan barangsiapa ingkar kepadanya mereka itulah orang-orang yang yang rugi jadi bercakap tadi tentang kul inna hudallahi wal huda usanya sesungguhnya petunjuk yang sebenar-benarnya petunjuk daripada Allah yakni al-Quran ya tidak mengikut hawa nafsu itu maksudnya ialah mereka yang yang sentiasa bersama dengan al-Quran. Jadi Allah menceritakan mereka buat apa? Allaziina Humul kitab. iaitu mereka itu kami berikan kepada mereka al-kitab. ya. Dalam al-Quran ini bila Allah menggunakan perkataan ataina berbeza dengan utu ya. Kalau atainal kitab dengan utul kitab dua perkara berbeza. Ya. Atainal kitab kami berikan kitab. Kalau utul kitab diberi kitab. Tak ada kami. Ah ha, beza kat situ kan. Mengapa tidak ada kami? Kalau Allah menggunakan ataina humul kitab, maksudnya ada na dekat sini, nahnu, maksudnya kami memberikan kitab, Allah bangga. Allah bangga kepada orang yang kami beri kitab dan mereka buat apa? Yatlu nahu haqqa tilawati. Ya, apa maksud tilawah ini kita akan tengok sebentar lagi. Tapi nak ceritanya Allah awal-awal lagi dah bangga. Ya, bangga bila Allah menggunakan atainal kitab. Tetapi kalau utul kitab, diberi kitab. Ha, diberi kitab tu Allah tak nak letakkan nama Allah di situ kerana Allah tak bangga dengan orang yang diberi kitab tetapi tak baca kitab. Sana. Ha, itu sebabnya utul kitab ataupun ahlil kitab, Allah tak letak perkataan na ataupun nahnu di situ untuk menunjukkan bahawa bahawa Allah tidak bangga dengan orang yang diberi kitab tetapi tidak melaksanakan tanggungjawabnya. Apa tanggungjawabnya? Yatlu nahu hakatilawati, iaitu mereka membacanya dengan sebenar-benar bacaan. Menurut Ibn Abbas daripada Imam Suyuti, menyatakan istilah Yatlu nahu hakatilawati itu ialah mereka mengikutinya dengan hak sebenar-benar mengikutinya. Ya, itu daripada Ibn Abbas. Daripada uh, Umar al-Khattab menyatakan apabila syurga dinyatakan, dia meminta kepada Allah untuk mendapatkan syurga. Ha, itu tilawah dengan sebenar-benar tilawah. Apabila dinyatakan pasal neraka, dia mohon perlindungan kepada Allah daripada neraka. Maksudnya dia baca, dia mula memahami dan isinya itu kalau ada perkara baik, dia minta Allah beri. Kalau perkara azab, dia minta Allah lindungi. Kalau mengikut kepada pendapat daripada Ibnu Mas'ud, iaitu menghalalkan yang halal dan mengharamkan yang haram dan dia membaca seperti mana Allah turunkan, tiada perubahan kalimah dan mereka mengikutinya dengan sebenar-benar hak mengikutinya. Gabung semua, Ustaz dia baca dengan betul-betul tajwidnya, dengan betul-betul hurufnya, makhrajnya, sampailah diikuti dengan fahamnya, diikuti dengan kalau ayat syurga, dia minta dapat syurga, neraka minta dilindungi, perkara halal dibuat, perkara haram, dia akan cuba ikuti. Itu namanya, يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَوَاتِ Ya, maka Allah menyatakan ula ikayuk minu nabi mereka lah orang-orang yang beriman kepadanya kepada Al-Quran Barang siapa yang kufur padanya, maka orang-orang ini adalah rugi. Jadi, bercakap tentang uh, tilawah dengan sebenar-benar, Ustaz. Ya. Inilah sebenarnya uh, tanggungjawab kita. Ya, Alhamdulillah, hari ini kita bersama dengan kumpulan bikers. Yeah. Ya, bikers, uh, motor, motor juga. Ya, tetapi, Al-Quran tak tinggal, Ustaz. Ya, jadi apa nasihat ustaz mungkin ucapan kepada kumpulan bikers kita pada hari ini? Wah, Allah, masya-Allah. Saya begitu teruja lah dengan kehadiran di studio kumpulan bikers kita daripada seri sementara atau bikers community. Ah, mm -hmm. uh, orang kata apa? Um, kalau kita macam uh, dalam bidang Quran, tapi yeah. kalau uh, selain daripada bidang Quran, mereka yang uh, minat dengan hobi dengan motor dan sebagainya, alhamdulillah. Tapi mereka ada masa untuk Quran. Itu yang Masya satu Allah. benda yang luar biasa yang patut kita ikut. Jadi sebabnya misalnya hmm. bila bercakap tadi tentang istilah Al-Huda dalam ayat 120 itu, Huda ada kaitan dengan hadiah. Ya. Bagi para bikers tengok motor besar tu kan sebagai satu hadiah kan. Tapi mereka masih lagi pilih hadiah yang lebih tinggi daripada motor itu namanya ialah Al-Quran. Nah, Memang ya, maaf Safa, mereka nah. naik motor tapi bagi majlis Quran. Ya, MasyaAllah. Oh. Masya Allah. Dia gunakan hadiah untuk mendapat hidayah ya. daripada Allah SWT. Sama seperti tuan-tuan yang berada di rumah. Kita ada banyak hadiah dalam hidup kita. Bila hadiah, kita akan beri masa menghargai hadiah tersebut. Ya, mana ada orang dapat hadiah ni dapat telefon, oh ini hadiah hebat ni kan, dia kata, hm, buang je lah. Ataupun letak je almari, dia mesti polish, dia mesti kilatkan, dia perlu hargai bagi masa dan bagi orang yang menghargai hadiah paling tinggi, Al-Huda yang Allah nyatakan pada ayat 120, dia bagi masa Ustaz. Bagi masa satu jam, satu hari, mungkin lebih, ya, kalau sayang lagi motor tu, mungkin berapa jam, tuan-tuan, bagi masa pada motor. <laughs> okay. kan? Mungkin lebih satu jam kan, tetapi kerana hari ni, mereka sayang lebih daripada motor itu ialah Al-Quran. Satu jam minimum diberikan bersama tuan-tuan yang berada di rumah, ya, berada di studio pada hari ini. Ini cara menghargai kepada hadiah daripada Allah iaitu namanya ialah tilawah. Yatlu nahu haqqa tilawati dan inilah orang yang digelar sebagai sentiasa berberiman. beriman. Ha, tapi kalau kita kurang bagi masa kepada hadiah paling berharga, Allah nyatakan wa yakfur siapa yang tidak bersyukur kepadanya kepada al-Quran maksudnya dia tak suka hadiah ni ustaz dia tak suka pada hadiah ini Allah cakap fa humul khasirun inilah orang yang paling rugi kerana hadiah paling tinggi diberikan kita belajar sebelum ini Nabi Adam turun Allah kata apabila datang hidayah ini ia adalah hadiah sila ikut maka insyaallah kembali ke syurga Maka sebenarnya berbanding dengan motor, dengan rumah, kereta, segala-gala apa yang ada di dunia ini, Allah sedang menawarkan apa? Satu tawaran hebat. Ustaz. Kalau dalam satu ceramah tu, ada seorang penceramah kata, saya ada banyak pengalaman, saya ini memang jutawan. Saya nak ajar tuan-tuan semua di studio ini macam mana nak jadi jutawan. Ha, itu kalau orang jutawan cakap lah, bukan saya kan. Kalau orang jutawan cakap, rasa-rasanya tuan-tuan nak daftar tak dalam program menjadi jutawan? berminat kan pasal dia dah ada pengalaman kali ini ini bukan daripada jutawan ini datang daripada Allah yang memang tahu macam mana nak bagi kita kaya dan mewah bila sampai di syurga maka itu adalah perkataannya yatlu nahu haqqatilawati ya formulanya bukan daripada jutawan formulanya datang daripada Allah dalam al-Quran maka siapa yang tak nak menyahut seruan jadi jutawan tadi dia rugi tapi siapa yang tidak mahu menyahut seruan daripada Allah untuk mengetahui formula berjaya menjadi orang kaya di akhirat nanti lagi-lagi rugi istilahnya adalah Al-Khasirun orang yang amat rugi dan ini membawa kita kepada perkataan pilihan kita pada hari ini kita saksikan iaitu perkataannya ialah Walan Tardha Ankal Yahudu Walan Nasara ya, yang kita fokuskan pada perkataan Tardha maksudnya ataupun kata akarnya Radia, senang, suka, reda 73 kali disebut dalam Al-Quran, surah An-Nisa, dalam surah Al-Ma'idah, dalam surah at taubah Mudah ceritanya ialah mereka tak puas hati, Ustaz. Hmm. Ya, yeah, mereka tak puas hati dan kalau kita ikut pada cakap mereka, mereka puas hati tetapi kita tidak mendapat lagi tawaran Allah menjadi wali dan Allah memberi bantuan di sini sampailah kita ke syurga nanti. Moga-moga Allah pelihara kita. Kita berehat sebentar dalam My Quran Time, Quran Salat insya insyaAllah. واجعله لنا حجتين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وارزقنا <applause> تلاوته فاجعله لنا هجتين يا, يا رب العالمين المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله

dimeriahkan lagi dengan kehadiran kumpulan seri sementara bikers community alhamdulillah dan juga kumpulan istiqamah yang sentiasa uh, terus bersama dengan kita menyemarakkan lagi semangat al-Quran Al Karim. Alhamdulillah baik kita masuk uh, segmen yang seterusnya uh, tajwid dan juga hafazan. Cuba kita fokus pada ayat 120 pada bahagian awal yang telah kita baca dan telah kita memahami ataupun beberapa perkataan-perkataan yang telah kita belajar maksud dan juga terjemahan dan tadabburnya. Baik, kita lihat paparan yang pertama untuk ulang kaji tajwid kita. Membetulkan sebutan huruf dhad pada kalimah tarda. Pada kalimah tarda. Walan tarda kal yahudu. Yang mana perkataan awal itu ialah huruf kalimah tarda itu terdiri daripada huruf ta' kemudian ada ra yang mati kemudian dot yang berbaris di atas dan dipanjangkan dua harakat okey uh, yang pertama sekali ialah kita pastikan huruf ta itu dimatikan dalam keadaan yang nipis ta kita sebut ta uh, baris atas yang tarqiq yang nipis kita tak boleh sebut ta ah ta tak boleh kita sebut ta walaupun selepas huruf ta itu ada huruf ra yang tebal mati ta itu tetap dikekalkan nipis. Tidak ada dalam keadaan huruf ta itu tebal. Maksud dia ta ni sentiasa nipis. Ada pun ro, ada ketika dia tebal, ada ketika dia nipis. Bukan sentiasa tebal. So di sini ro itu ditebalkan kerana dia mati sebelumnya berbaris fathah. Ah, ha, sebelum dia berbaris di atas. Walan tarbo. Walan tarbo'an اليهود ولن ترضى عنك اليهود سما ولن ترضى عنك اليهود Ah jangan tebalkan ta walan tor tak boleh torda ra sahaja tebal tar begitu. tar walan tarda sebut walan tor gitu ah ta itu dinipiskan ra tebal tidak boleh ta ikut ra tebal walan torda tak boleh kalau kita buat walan torda ta itu dah kita ubah menjadi tor Ta tu nipis. Kalau kita tebalkan ta, sifat kita tukarkan uh, ta itu jadi tebal maka dia secara uh, automatik akan jadi ta. Jadi ta tu bukan nipis ta ta darda wa lan -da an kal yahud Kemudian huruf dot yang telah kita bicarakan semalam ya huruf dot yang mana elakkan dot itu disebut seperti mana dal yang ditebalkan. wala tar do tak boleh begitu. Tar do, tar do, huruf tu huruf yang tebal dot. Cuba. wala tar do, an yahud, walan nasara. Sekali okay, lagi. Baik. Ha, itu huruf pada kalimah Tarda yang ada huruf Ra dan dad yang tebal. Yang mana huruf Mat Uh, pada do itu juga ditebalkan lah. Alif yang datang selepas do itu mengikut huruf yang sebelumnya lah. Kalau huruf sebelumnya nipis, maka alif mat tu jadi nipis lah. Macam kita baca, kana, kita baca, wama, wama, alif selepas mim itu jadi nipis lah. Sebab mim tu nipis. Uh, kalau dekat sini, alif pada tarda tu tebal, jadi jadi tebal mat itu sebab huruf sebelumnya dot yang tebal tar tak boleh tar tak boleh jarang baca macam tapi ada pengalaman dengan saya mengajar apa nama ni mendengar lelaki pada anak murid ada yang dia tebalkan huruf tebal tapi alif selepas tu dinipiskan waqalu ah oh, gitu ha. kan? pula tu dua harakat kalau yang panjang lagi jelas nampak wa taifa ha ni jadi patutnya to oh, yang panjang tu semua tebal sebab ikut huruf sebelum kan ha okey nah, sama juga macam ada yang azam safa asyhadu anna muhammadar rasulullah kan Allah tu kan maka tebal lah sebab lam tu dibaca dengan tebal maka Allah alif yang panjang mat tu dibaca tebal lah ha, tapi oleh kerana ada uh, Tok Bilal uh, mungkin dia dah terasyik dengan lagu dia buat begini Asyadu anna Muhammad Rasulullah Ay. Dia boleh betul lah, eh. kan? Tu. <laughs> kan? <Okay>. Jadi <laughs> ayah dah falah pula jadinya. Allah Kenapa Kerana Di asyik tadi kan sepatutnya ditebalkan ni yang panjang itu nampak nah, macam sedap ha nampak nah, ha? macam sedap ah bunyi sedap juga <laughs> ah, Allah tapi tak betul ha ah, tak, tak betul, betul. <laughs> <laughs> okey tak boleh kerana ada disiplin dia sebab tadi ustaz Fahad Tadabbur nahu haqqa katil tilawati. Ah kita lihat uh, paparan kita yang kedua. Hmm. Hatta tattabi'a millatahum. Tadi walan sekali lagi. Walan tarda 'anka al-yahud wa lan-nasara hatta tattabi'a millatahum. Satu dua mula. وكسب حتى تتبع ملتهم، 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 حتى تتبع ملتهم حتى تت حتى تتبع ملتهم، حتى تتبع <تتمع> ملتهم, ملتهم>, <حتى تتمع> ملتهم، ملتهم، حتى تتبع ملتهم. <تبع ملتهم>, <تبع ملتهم> Ha, ada huruf tiga huruf ta situ. Hatta tatta. Ha, maka huruf ta tu biar konsisten kita sebut ta itu dalam keadaan uh, dengan sifatnya yang nipis dan dia huruf ta ni dia ada kelembutan dia ada sifat lemah sikit sebab dia ada hamas hamas. Kalau dia mati lebih jelaslah hamas angin tu. At. Kalau dia berbaris tetap ada sikit ta. Kita tak boleh sebut ta. Ta. Ta tak boleh. Hatta tatta tak, itu uh, uh, dia jadi kasar. Kasar. Ah, ha, dia macam huruf tu tak kuat, dia bukan bersifat dia kuat. Sebab dia dia ada uh, kalau kalau yang berlebihan ada yang sebut ta. Ha tu lebih lah, tu. Hatta ta ta bi abi ada yang macam macam tu. Itu tak betul. Okey kalau mati barulah dia lebih sikit bunyinya. At at ada pun berbaris tetap ada bunyi tapi sikit. Ta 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 hatta ta <tuh> tabi'a millatahum Ah ha, itulah kita kata apa seni dalam pengambilan huruf. Dia tak boleh main gadah je. Qasa bunyinya kan. Walan tarda ka al yahud walan nasara hatta tatbi'am lahum walan tardaan nampak perbezaan perkataan itu wala perbezaan perkataan melalui intonasi suara walan tarda turun tarda an kal yahud walan nasara <applause>: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم hmm. Sekali lagi, satu, dua, mula. dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan sekali-kali rela kepadamu wahai Muhammad sebelum engkau mengikuti agama sehingga engkau mengikuti agama mereka kita berehat seketika kembali selepas ini myqra'at ayu Ya Allah. caram, saya petik dulu poin yang prof dah sebut. Kita sedar, oh saya sebenarnya boleh buat itu dalam bulan Ramadan. Hmm. Kan? Hmm. itu antara clue lah untuk saya. Betul. Prof silakan bagi nasihat. Baik. Baik. Yang ni sebenarnya bukan ini masalah yang masalah yang biasa juga yang kita hadapi dan kita perhatikan kawan-kawan kita. Sebagai contoh, saya pernah waktu belajar dahulu, ada kawan yang isauk. Isauk hadisauk. Uh, tapi bulan Ramadan dia boleh berhenti. Ha, maknanya sebenarnya boleh berhenti. Yeah. Dia tak berbuka pun dengan rokok. Ada orang yeah, dia, yeah. Buka, dia buka dia bukannya cokok. Tapi ni dia tak buka dengan cokok, dia boleh berhenti dalam bulan Ramadan. Habis Ramadan dia start isap rokok balik. Baik. Jadi yang ni saya kira sama juga dengan perkara lain. Ada yang mungkin orang dia suka tonton movie mm. ataupun tonton perkara yang tidak elok tapi waktu Ramadan dia boleh berhenti. Mm. Menunjukkan yang pertama dia ada kekuatan sebenarnya mm. untuk mm. melakukan perkara tersebut tetapi dalam masa yang sama sebenarnya dia memerlukan sistem sokongan itulah hujjatain okay. Kembali kita dalam My Quran Time Quran Salat Infaq pada hari ini. Sama-sama kita mendalami ayat 120 hingga ayat yang ke-122 dan sudah pun kita menghafal sebesikit Ustaznya daripada awal daripada ayat 120 bercerita tentang walan tarda ankal yahud ya tidak akan redha yahudi dan nasrani walan nasara hatta sampailah mengikut kepada jalan hidup mereka dan jalan hidup mereka ini sudah pun disenaraikan daripada ayat 40 sehingga ayat yang ke-121 saatnya ya. sampai ayat 121 dan panjang ya lebih kurang 81 82 ayat ini semuanya itu ada pelajaran-pelajaran penting untuk kita baca betul-betul ya dan akhirnya kita akan dapat memahami apakah jalan hidup mereka yang betul, jalan hidup mereka yang salah. Bukan semua salah sebenarnya. Ada di kalangan mereka juga yang masih menegur kalau katakan ada di kalangan ahli sabt ya, mereka yang terlibat dengan peristiwa hari Sabtu menungkah ataupun apa, meletak uh, bubu tersebut hmm. untuk memastikan ikan dapat, tapi dia tak letak hari Sabtu. Dia letak hari Jumaat, hari Ahad barulah dia ambil. Jadi ada kumpulan yang masih menegur, itu adalah konsisten di dalam Al-Quran. Tetapi kalau katakan yang cuba menipu, kedekut, suka bergaduh dan sebagainya, itu adalah millah yang perlu kita elakkan. Dan ayat 122 hadir, Ya, dan ayat ini sebagaimana awal tadi kita maklumkan ayat keberapa dalam surah Al-Baqarah yang sama sebiji dengan ayat ini ayat 47. Ha ya, ayat 47. Ayat 47 sama ayat 122 ya, cuma ketika ayat 47 itu disampaikan, mungkin orang-orang Yahudi cakap uh, apa uh, nikmat yang Allah berikan. Allah suruh ingatkan nikmat, dia mungkin terlupa ustaz ya. Jadi Allah senaraikan daripada ayat 40, 41, 42 sampailah kepada ayat yang ke-121. Dah sampai ayat 121 panjang ni, Allah ulang balik. Ha, kali ini tak bolehlah lupa dah pasal sudah pun diberitahu in case. Ha, katakanlah terlupa, Allah sudah ingatkan. Mari sama-sama kita baca ayat 122 yang nampak seperti berulang tetapi letaknya pada tempat yang berbeza mempunyai maksud yang berbeza. Ayat 122 dipimpin Al-Fadhil Ustaz Sirmizi. Alhamdulillah, sama-sama kita fokus beralih kita pada ayat yang ke-122, ayat yang sama dengan ayat 47 yang telah kita belajar dan tadabur. Namun, sudah pasti ada perbezaan dari sudut tadabur dan juga perkataan-perkataannya. Jom kita baca terlebih dahulu. Auzubillah ibn syaitan. Ya Bani Israel

...ni faddaltukum ala'l-alameen Salakallah Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu dan aku telah melebihkan kamu daripada semua umat yang lain di alam ini pada masa itu Inilah peringatan daripada Allah SWT, Allah mengulang balik, ya itu, Ya Bani Israel, wahai anak keturunan daripada Israel nama lain bagi Yakub bin Ishaq bin Ibrahim ya jadi itu kita tahu Israel asalnya Ustaz ya nama lain bagi nabi nabi Yakub alaihi salam jadi mereka ini diingatkan mereka tak dipanggil dengan ya Yahud tak dipanggil begini ya tak dipanggil ya ahlul kitab kerana panggilan-panggilan itu ada konotasi negatif tetapi ya Bani Israel, tolong tengok balik susu galuh kamu ni sebenarnya. Daripada Nabi Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim. Mereka adalah orang-orang yang mulia, yang menghargai kepada nikmat. Maka sila hargai nikmat. Ha, ini mesejnya. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Iaitu ingatlah nikmatku yang telah diberikan kepada kamu semua. Kalau kita perasan kat sini Ustaz ni, ni'mati itu dalam bentuk mufrad, Dalam bentuk singular. Maksudnya satu nikmat. Ya, banyak-banyak daripada ayat 40 hingga ayat yang ke-121, 81 ayat, 82 ayat sahaja, Allah cakap satu nikmat saja. Ya, okay. mengapa? Rupa-rupanya di sebalik 81 ayat itu, nikmat yang paling besar ialah mereka didatangi wahyu dibawa oleh Rasul. Itulah nikmat yang paling tinggi yang dinamakan sebagai Al-Huda. Ha, ya, nikmat paling besar yang perlu dihargai Al-Huda itu adalah Hidayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bila mereka sudah berada pada zaman Nabi, nikmat itulah juga yang perlu dikenang. Iaitu mereka dapat tahu senarai semua nikmat yang telah diberikan daripada ayat 40 hinggalah ayat 121 ini. Mereka baca daripada mana Ustaz yang kita baca selama ini? Daripada Quran. Ha, daripada Quran. Jadi bila mereka baca daripada Quran, sebenarnya Quran inilah nikmat pasal mengingatkan balik sejarah mereka dan kalau mereka tidak menghargai kepada nikmat ini, tahargai uh, hadiah ini Mereka ini adalah orang yang yang memang rugi ya wa anni faddaltukum alal alamin sesungguhnya uh, kami uh, sesungguhnya aku telah mengutamakan kamu atas seluruh alam ya yeah. faddaltukum itu kalau kita belajar bahasa Arab adalah dalam fiin mudhari' ke madhi ha tuan-tuan yang belajar bahasa Arab ada yang boleh bagi jawapan ya yeah, di rumah ataupun di di depan Facebook ke apa ke tolong bagi komen sikit mudhari' ke ataupun madhi ya yeah. past tense ke ataupun continuous tense Jawapannya past tense. Ha, tukum. Jadi maksudnya apa? Allah dah bagi macam-macam. Satu. Yang keduanya dah habislah nikmat tersebut. Pasal dah past tense Ustaz. Ya? Dah selesai dah. Pasal apa? Pasal kamu ni sebenarnya dah diberi nikmat macam-macam. Kamu ni tak bersyukur. Ha, ya. Jadi kamu ditukarkan kepada risalah itu diberikan bukan pada Bani Israel kepada orang Arab namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana bila diberi nikmat kamu tidak bersyukur jadi fadal, kurniaan kelebihan itu diputuskan kamu berpindah kepada seorang nabi yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa mesej ayat ini untuk kita sebenarnya ustaz ya? Pasal cakap kat sini ya Bani Israel. Kita ni siapa? Kita Bani Ismail ke? Ya kalau daripada Nabi apa Yakub, Nabi Ishaq, Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim ada seorang lagi anak namanya Nabi Ismail. Adakah Nabi Muhammad itu Bani Ismail? Tidak. Ya digelar sebagai kita akan bawa balik kita bukannya daripada Nabi Ismail tapi terus kembali kepada Nabi yang atas lagi iaitu Nabi Ibrahim. Ha, pasal kalau tidak Nabi Ismail kita nanti kita cakap kita perlu memperjuangkan Arab dalam kehidupan kita. Salah. Kita bukan pejuang Arab. Kita adalah pejuang kepada agama milah yang dibawakan oleh Nabi apa? Nabi Ibrahim. Ya, Nabi Ibrahim telah turun kepada Nabi Ishaq, turun kepada Nabi Ismail dan Itulah perjuangan yang kita akan belajar nanti selepas ini pada ayat 124 bukan hari ini tetapi nak ceritanya ialah kalau kita menghargai kepada nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita hargailah nikmat yang paling besar al-huda yang dinamakan sebagai Quran caranya yatlu nahu haqqat tilawati kita baca elok-elok, belajar tajwid Ustaznya. Dengan makhraj yang betul, kita cuba bagi hak yang sebenar-benar tilawah dengan memahami hak untuk kita tadabur. Hak untuk kita mengharamkan perkara yang haram, halalkan perkara yang halal. Kita berdoa jauh daripada neraka dan kita mengamalkan dalam kehidupan kita seharian. Ini adalah cara untuk kita dipilih mendapat fadal nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila bercakap tadi tentang uh, satu kumpulan Ustaz dia ada kitab ya dia ada rasul tapi suka bergaduh ya suka uh, sombong suka dengki sesama sendiri rasa-rasanya itu satu Bani Israel tapi dia juga menerangkan tentang umat kita juga Ustaz ya tentang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita jumpa kan yang dengki-dengki sesama sendiri pun banyak ya yang bergaduh sesama sendiri pun banyak jadi bila kita baca kisah Bani Israel ini dia bukan sekadar Bani Israel dia bercakap tentang kita dan kita perlu baiki ya perlu baiki seperti satu rumah lah ustaz nampak macam can, apa buruk je tapi rumah itu adalah rumah yang yang asalnya cantik maka kesannya ialah kita kena belajar daripada al-Quran cantikkan balik umat ini dan macam mana nak cantikkan sebagaimana umat-umat terdahulu kita kena trace back kembali balik perjuangan nabi terdahulu nabi Ibrahim kalau kita tak berjuang, kesannya ialah kita terlupa sejarah kita. Kita terlupa sebenarnya kita dapat baca Quran hari ini dalam aircon contohnya. Kan? Kita baca dengan tentram tapi ini adalah doa Nabi Ibrahim, perjuangan Nabi Muhammad dan kalau kita dapat perasaan perjuangan itu, akhirnya kita akan jadi orang yang bersyukur. Kalau tidak, Zain, orang tengok ah, Quran banyak je boleh beli kat karang-kerah, boleh beli kat mana-mana. Tak bersyukur kerana di sebalik Quran ini sebenarnya adalah titik peluh darah perjuangan. Bila kita tengok dalam konteks begitu, itu yang akan menaikkan lagi semangat kita untuk menjadi umat terpilih oleh Allah Subhanahuwataala. Membawa pada resolusi kita pada hari ini kita saksikan iaitu yang pertama ialah tidak berputus asa dan kecewa saat ditolak mesej dakwah. Yang kedua kita membaca dan merenung isi kandungan al-Quran serta mengamalkannya. Dan yang ketiga kita bersyukur dengan nikmat-nikmat dan istiqamah dalam nikmat keimanan kerana itulah nikmat paling besar. قل ان هدى الله هو الهدى. كيدا بنعم بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. اللهم ارحمنا بالقران واكرمنا بالقران برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Allahumma inna nas'aluka fi'al al-khayrat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin rahmatika ya arhamur rahimin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin Amin amin ya rabbal alamin moga-moga Allah mengabulkan doa kita pada hari ini dan terus kita mendapat clue daripada Allah jika kita nak menghargai nikmat kita kena hargai kepayahan dan bagaimanakah menghargai kepayahan ini? Kita akan baca pada hari esok dan dijemput tuan-tuan untuk terus bersama untuk menggembling, untuk berjuang bersama dalam tabung gerakan Al-Quran sebagai satu platform di mana kita akan dalami pada hari esok rupa-rupanya dengan kita menyumbang, kita bekerjasama. Ini adalah semangat perjuangan Nabi Ibrahim. Inilah satu-satunya cara agar kita tak merasakan complacent ataupun rasa senang, rasa selesa padahal sebenarnya kita perlu berjuang sampai ke hujung hayat kita sebagaimana Nabi Ibrahim bukan untuk orang Arab bukan untuk orang Yahudi semata-mata Nabi Ibrahim adalah untuk semua manusia. Kita bertemu lagi dalam My Quran Time dan episod akan datang Quran, solat, infak insya-Allah. وناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا هجتي